tra un po'. Vedrò, vedrò. Watch out! Watch out! Tu? Flash. Sì, io non ho l'anno. Oh, no, no. Headshot it on it. Hey, you take it in armor. Enemy in that chamber. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Nice. Push karo, push karo. Okay. Aku parang minum lagi. Watch out! Watch out! Aku parang minum lagi. Aku nak jerah. Pegawai nak. Tante ada bishong kapar lento. Tungkam betul. Who's that? Yang mana? Kepak ke screen nek. Oh, kecongan nek. SFP nek. Mana sini mungkin? Nice. Yo, itu benar-benar nam. Nam, let you wait at the hey. Let you wait at the ridge. Betul ke ridge? Mark the location. Don't know though. I'm not that there. What? You share it with a cover. No. Jadi alat cuma kau bawa saya, cuma kau bawa, cuma kau. Watch out! Watch out! Saya nak tanya jangan ye. Ini ini dalam berapa nak? Ayolah ini atas. Cuma saya tak terap. Mungkin saya untuk ni dah nak terbiar. Tak terap, tak terbiar, tak terbiar, tak terbiar. On that, on that, on that. So let's go after the dragon. Then after the panda. Slump in the yin lad. Little yin, little yin, little yin, little yin. Watch out, watch out. Little kali, little yin. Ayo, oh, cuba nak drone ini kan? Ayo, bantu lu. Terus lah ni, tiup lah minyak drone ni, lalu kill hurirah betul. Cepat nanti siap makan. Nice. Cepat nanti kali, cepat nanti kalau bawa. Dia nak jumpa dia lah. Kita tolong kita lah. Kita tolong kita lah. Kita Sister, say that I'm full. I got that too. Surprise sekali lah. Untung gue nih. Kenarat yang lag. Dua drang. Kenarat dua drang. Ini ada slab. Tuh leh tuh tuh. Tomau tomau. Mungkin yang fakir tau di net bencana drang. Hey, stop that!
tôi đơn thôi, tôi chỉ squat bên nếp được chưa? I need a weapon.